Catuan bekalan air dijangka berakhir 30 April ini. Malaysia peneraju global sukuk antarabangsa. Jawatankuasa waris penumpang umum tiada mangsa terselamat. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Saya Khairul Azwan Arba. Dan saya Nur Ashikin Abdul Rahman. Pelan catuan bekalan air peringkat pertama, ketiga dan keempat dijangka tamat 30 April ini. Penolong Pengerus Besar Jabatan Komunikasi Korporat dan Hal Ehwal Awam Syabas, Priscilla Alfred Daran dalam satu kenyataan bagaimanapun berkata, keputusan menamatkan catuan bergantung kepada Kerajaan Negeri Selangor dan Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara, SPAN. Mengenai kelewatan penyaluran bekalan air di beberapa kawasan di Hulu Langat pada 19 April lalu, Priscilla berkata ia berikutan kejadian paip pecah di Kajang. Penduduk di kawasan Catuan di Taman Minang, Kajang Emas dan Kajang Mulia mengalami gangguan bekalan air untuk beberapa jam. Tambahnya, catuan bekalan air di sekitar Gombak juga berhadapan dengan kekerapan penutupan loji rawatan air Wangsa Maju akibat air yang terlalu keruh. Pada masa sama, pengeluaran air terawat dari loji Sungai Selangor Fasa 3 sedang dikurangkan kerana pengurangan pelepasan air mentah dari empangan Sungai Selangor. Terdapat ahli Dewan Undangan Negeri terutamanya dari DAP yang membantah pembinaan projek loji rawatan air Langat 2. Timbalan Pengerusi UMNO Selangor, Dato' Abdul Syukur Idros berkata tindakan itu dilihat sangat mengecewakan kerana sekali lagi kepentingan rakyat diketepikan hanya kerana untuk mencapai cita-cita politik mereka. Dato' Abdul Syukur berkata pada persidangan Dewan Undangan Negeri DUN Selangor Khamis lalu, Menteri Besar Selangor Tan Sri Khalid Ibrahim diasak bertalu-talu oleh Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Pakatan Rakyat Selangor sewaktu usul menangguhkan pembinaan empangan Langat 2 dibentangkan oleh ADUN DAP Kampung Tungku Lau Weng San. Itu kita merasa kecewalah kepada wakil rakyat kerajaan negeri ya, yang bertelagah sama sendiri hari ini menentang niat murni yang dibuat oleh kerajaan pusat yang telah disetujui oleh Menteri Besar Selangor. Sepatutnya kita bersama-sama menyokong. Ya. Saya kesian ya, melihat rakyat di Selangor ya, dan juga Lembah Kelang ya, khususnya yang duduk flat yang tidak mempunyai kemudahan lift yang lima tingkat dan terpaksa memikul air daripada bawah. Justru Menteri Besar Selangor Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim diminta tidak terpengaruh dengan adun-adun yang mahu menggagalkan projek rakyat itu. Beliau menjelaskannya kepada RTM selepas menghadiri program pemuliharaan Sungai Kuang oleh pelajar-pelajar UiTM Shah Alam di Kuang, Selangor. Malaysia kekal sebagai peneraju global dalam pasaran sukuk antarabangsa dengan nilai terbitan melebihi $82.4 bilion pada 2013. Ini bermakna 68.8% daripada jumlah terbitan sukuk di peringkat antarabangsa dikuasai negara. Yang membangunkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak ketika berucap di perasmian Minggu Saham Amanah Malaysia di Kota Baru, Kelantan berkata, sistem kewangan berteraskan syariah semakin mendapat tempat dalam kalangan masyarakat malah juga di peringkat antarabangsa. Ia akan terus diperkukuh menjadi sebuah sistem yang holistik dan komprehensif. Aset-aset perbankan Islam juga menunjukkan pertumbuhan yang begitu hebat sehingga mencapai 16.5% dengan penguasaan pasaran berjumlah 25.7% daripada jumlah keseluruhan aset sistem perbankan pada tahun 2013. Jumlah urus niaga berasaskan mata wang asing yang diurus niagakan di bank-bank Islam antarabangsa juga meningkat pada 18.1 bilion pada tahun 2013 berbanding 14.6 bilion pada tahun 2012. Tambah Dato' Sri Najib, keseriusan kerajaan dalam memartabatkan sistem kewangan Islam dilaksana menerusi pelbagai inisiatif antaranya mengukuhkan pematuhan Akta Perkhidmatan Kewangan Islam 2013. Selain itu, penubuhan Pusat Penyelidikan Syariah Bertaraf Antarabangsa penting bagi memastikan sektor perbankan dan permodalan menepati prinsip syariah. Inisiatif-inisiatif
yang telah dilaksanakan inilah antara faktor utama Malaysia sehingga hari ini mendapat perhatian dan menjadi rujukan dunia, sama ada dari aspek operasi kewangan Islam dan dari sudut urus tadbir syariah atau syariah governance. Baru-baru ini, Bank Dunia telah menyatakan hasrat untuk membuka cawangan di negara ini bagi menimba pengalaman membangunkan sistem kewangan Islam. Ini sekaligus membuktikan Malaysia terus menjadi model peneraju dan pelopor utama dalam memartabatkan kewangan berasaskan syariah di pentas antarabangsa. Baiklah hadirin sekalian, sebagai tanda. Sementara itu, Malaysia bukan sahaja dikenali sebagai negara pelopor bagi industri perbankan dan kewangan Islam, malah satu-satunya negara di dunia yang membangunkan sistem kewangan Islam secara holistik. Ini termasuk membangunkan pelbagai prasarana dan infrastruktur kewangan, termasuklah membangunkan pasaran perbankan Islam, pasaran takaful dan ritakaful, pasaran modal Islam, pasaran sukuk dan kewangan Islam. Bank Dunia juga menyatakan hasrat membuka cawangan pejabatnya di Malaysia dengan meletakkan salah satu objektif utama mereka untuk menimba pengalaman dan pengajaran daripada Malaysia dalam membangunkan sistem kewangan milik Islam. Ini juga merupakan satu lagi pengiktirafan betapa Malaysia kini menjadi model peneraju dan pelopor utama dalam agenda mempertabatkan sistem kewangan berasaskan syariah di pentas antarabangsa. Perdana Menteri turut menyifatkan Minggu Amanah Saham Malaysia 2014 mampu menjadi platform pendidikan terbaik, meningkatkan kefahaman rakyat tentang pelaburan dan unit amanah. Penjelajahan penganjuran MSEM ke seluruh negara menjadi satu instrumen penting dasar ekonomi baru yang berjaya membantu menstruktur semula masyarakat menerusi pemilikan saham Bumi Putra dan pelbagai sektor korporat. Mempunyai makna besar. Berucap pada majlis perasmian MSEM 2014 di Pusat Transformasi Luar Bandar RTC Kota Baru, Kelantan, Dato' Sri Najib menyifatkan Perbadanan Nasional Berhad PNB menjadi tunjang utama penganjuran MSEM. Melalui penubuhan PNB, ia menjadi satu instrumen penting dasar ekonomi baru yang berjaya membantu menstruktur semula masyarakat menerusi pemilikan saham Bumi Putra dan pelbagai sektor korporat. Ternyata, selepas 36 tahun, lebih 267 bilion ringgit dana pelabur dari kalangan rakyat diuruskan dengan cemerlang oleh PNB menerusi unit-unit amanah seperti ASN, ASB, ASM, Amanah Saham Satu Malaysia dan dana proprietary, sekaligus menguasai pelbagai sektor strategik yang dulunya tidak pernah dimimpi untuk disertai oleh kaum Bumi Putera. Portfolio pelaburan PNB yang mematuhi syariah juga menunjukkan perkembangan besar. Ia terbukti menerusi aset Maybank Islamic berkembang daripada 3.6 bilion ringgit kepada 127 bilion ringgit. Kini Maybank Islamic berjaya tersenarai sebagai bank Islam komersial ketiga terbesar di dunia, menerusi jumlah aset dan terbesar di Asia Tenggara. MSEM 2014 bertemakan pelaburan 360 PNB mensasarkan 2.6 juta pengunjung sepanjang 7 hari penganjurannya sehingga 27 April 2014. Malah untuk penganjuran MSEM 2014 oleh PNB nyata memberi tuah kepada Halimatu Saadiah yang memenangi hadiah utama peraduan pengunjung bertuah. Hanya dengan menghantar 10 keping penyertaan pada hari ini, rezeki berpihak kepadanya dengan membawa pulang sebuah kereta Toyota Vios 1.5 TRD Sportivo. Replika kunci kereta itu disampaikan sendiri oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak kepadanya sempena Majlis Perasmian MSEM 2014. Rasanya gembira pada suka, gembira sedih semua ada. Rasa terharu juga lah boleh ni. Tak sangka lah dapat hari ni. Main-main je isi ni, tak sungguh pun. Last minute tadi orang isi. Dalam pada itu, rata-rata orang ramai yang ditemui menyifatkan penganjuran berkenaan menjadi platform pendidikan terbaik yang mampu meningkatkan kefahaman mereka tentang pelaburan dan unit amanah.
Ia juga memberi pengalaman berharga kepada mereka selain berpeluang memenangi pelbagai hadiah menarik. Tak payahlah pergi ke tempat-tempat lain. So this one is under one roof punya explanation. Kita tahu apa-apa yang berlaku sini, apa dia invest, what we can invest. Bagi saya pun sebelum ni saya tak tahu menentang pasal pelaburan ni. Bila saya mari sini saya tahulah. Banyak pendedahan saya tahu daripada tempat sini lah. Satu pendekatan yang amat baik kerana saya salah seorang yang suka melabur dan apatah lagi program hari ini dirasmikan sendiri oleh yang amat berhormat Perdana Menteri kita, Datuk Seri Najib Tun Razak. Minggu Saham Amanah Malaysia bermula hari ini dan akan berakhir pada 27 April 2014. MSAM yang bermula 10 pagi hingga 10 malam itu bertujuan membolehkan rakyat mengenali lebih dekat peranan PNB dalam menggalakkan masyarakat merancang masa depan mereka dengan melabur dalam unit saham PNB. Pengunjung bertuah akan menerima pelbagai hadiah termasuk motosikal, tablet dan gadget sepanjang program berlangsung. Berang ditegur kerana masalah dengan tunang, seorang anak sanggup menikam bapanya di seberang takhir Kuala Terengganu. Laporannya seketika nanti. Masih bersama Berita Nasional. Susulan satu kematian melibatkan sindrom pernafasan timur tengah coronavirus MERS-CoV pada 10 April lalu. Ketua Jabatan dan Pakar Perunding Kanan Bahagian Penyakit Berjangkit Hospital Sungai Buloh, Dato' Dr. Christopher Lee berkata usaha awal mengenal pasti pesakit yang dijangkiti MERS-CoV agak suka tetapi keadaan terkawal. Ini kerana katanya ada antara mereka yang mengalami simptom ringan dan biasa yang agak suka dijangka. Simptom asasnya itu yang susah sebab simptom asasnya sama macam influenza, macam common cold. Yang biasanya ialah demam, batuk, mula-mula batuk dia agak kering, tak banyak kahak, tetapi tak lama selepas tu akan mula susah nafas. Mereka mungkin ada sikit sakit tekak, sikit selsema. So simptom-simptom ni agak biasa. Dato' Dr. Christopher Lee menjelaskan ketika ditemubual dalam Berita Nasional tengah hari tadi. Sejak 2012, lebih 200 orang dikenal pasti dijangkiti MERS-CoV di seluruh dunia dan 86 daripada mereka telah pun meninggal dunia. Bagi mengelak virus ini, beliau menyarankan jemaah yang ke Tanah Suci Mekah mengamalkan langkah-langkah pencegahan. Antaranya membawa bekalan penutup mulut dan hidung dan pencuci tangan yang mencukupi semasa berada di Mekah dan dalam kapal terbang. Bantuan kewangan kepada waris penumpang pesawat MH370 akan dikemukakan kepada jawatankuasa khas esok. Langkah itu bagi membolehkan kerajaan menyalurkan bantuan yang diperlukan pihak keluarga terpabit dengan secepat mungkin. Timbalan Menteri Luar yang juga pengerusi jawatankuasa khas MH370, Dato' Hamzah Zainuddin dalam sidang media khas di Ibu Negara juga berkata jawatankuasa waris penumpang sedang mencari kaedah terbaik bagi mengumumkan tiada penumpang yang terselamat. Perkara tersebut antara isu utama yang dibangkitkan dalam pertemuan Dato' Hamzah dengan kira-kira 40 orang waris penumpang pesawat MH370 itu di sebuah hotel di Ibu Negara hari ini. Dalam pada itu, beliau memaklumkan mengenai pengesahan status penumpang pesawat itu. Jadi ini semua mesti memerlukan kepastian tarikh mana untuk kita umumkan. Itulah yang maksud yang kita berikan kepada The Next of Kings tadi. Bukan bermakna dia bagi kepada kita tarikh itu, tidak. Kita nak beritahu dengan mereka, kita akan decide dalam masa yang terdekat. Tambah Dato' Hamzah adalah penting bagi Kuala Lumpur membuat pengumuman status itu selepas segala maklumat diterima dan dianalisis. Pada masa sama, kerajaan akan memastikan hubungan baik antara Malaysia dan China tidak terjejas ekoran tragedi MH370. In my capacity as Deputy Minister of Foreign Affairs, I'll be travelling to Beijing soon to also ensure that bilateral relations between the two countries will continue
to be strong and unaffected by the MH370 issue. Kehilangan pesawat MH370 sudah memasuki hari ke-44. Pencarian menggunakan kenderaan dalam air bebas AUV Bluefin 21 memberi fokus kepada kawasan berupa satu bulatan dengan radius 10 km di sekeliling tempat isyarat akustik dikesan alat pengesan pinga pada 8 April lepas. Hanif Muhili di Perth, Australia juga melaporkan kemungkinan satu kenyataan bersama dikeluarkan selepas berakhirnya tempoh kritikan 48 jam yang diumum kerajaan Malaysia semalam. Baik Hanif, apakah yang boleh kita jangkakan dalam masa sehari dua ini? Shikin, Kai, memang sebenarnya kami difahamkan bahawa mungkin akan ada satu kenyataan bersama antara setiap negara terlibat dalam tempoh mungkin 2-3 hari lagi setelah tempoh kritikal 48 jam sudah pun selesai seperti diumumkan oleh pemangku Menteri Pengangkutan Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein semalam. Dan Bluefin 21 setakat ini telah melakukan pencarian di lebih kurang 50% kawasan yang difokuskan bagi mengesan MH370 dan benar seperti yang dikatakan tadi, kawasan pencarian yang diberi fokus itu berupa satu bulatan dengan radius 10 km di sekeliling tempat isyarat kedua dikesan oleh kapal pertahanan ADV Ocean Shield milik Australia pada 8 April lepas. Bagaimanapun, setakat ini tiada sebarang petunjuk berkaitan dengan pesawat itu berjaya dikesan dan agensi yang menyelia operasi mencari itu berkata bahawa Bluefin 21 memulakan misi ke-8nya siang tadi selepas selesai menjalankan misi ke-7 dengan tanpa sebarang masalah. Setakat semalam, AUV berkenaan melakukan pencarian di kawasan seluas kira-kira 133 km persegi melalui misi ke-6 dan sebelum ini pasukan mencari menyebut bahawa misi Bluefin 21 mungkin memakan masa 6 minggu hingga 2 bulan. Tetapi hari ini Australia menjangkakan bahawa kawasan mencari yang menjadi tumpuan Bluefin 21 itu ketika ini dapat diliputi sepenuhnya minggu depan. Kami menjangkakan seperti yang dimaklumkan oleh pihak JACC dalam 5 hingga 7 hari lagi. Australia juga beranggapan bahawa ini adalah masa yang tepat untuk pihak yang terlibat dalam operasi mencari MH370 menimbang semula dan berbincang tentang penggunaan kapal selam. Baru-baru ini juga Perdana Menteri Australia Tony Abbott ada membayangkan bahawa operasi mencari akan dibincang dan dikaji semula sekiranya tidak terdapat perkembangan terbaru dalam tempoh seminggu lagi. Tetapi hari ini Canberra menegaskan bahawa meskipun operasi itu perlu dibincangkan semula ataupun perbincangan perlu dilakukan, misi mencari tidak akan dihentikan. Ketika ini operasi bertumpu kepada pencarian dalam air dan Bluefin 21 untuk rekod mula digunakan pada Isnin lepas selepas penggunaan tod pinga locator dihentikan bagi mengesan serpihan pesawat MH370 selepas tiada lagi isyarat yang dikesan oleh tod pinga locator ataupun alat pengesan pinga pada 8 April lepas. Dan untuk rekod juga, AUV ini menggunakan alat akustik untuk menghasilkan peta 3 dimensi dasar laut dan mengambil masa sekurang-kurangnya 24 jam untuk menyelesaikan setiap misinya, dan 24 jam itu termasuk 4 jam untuk memuat turun data yang dikumpul. Dan untuk hari ini secara spesifik, usaha mencari secara visual diteruskan melibatkan 11 kapal dan tentera dan juga 11 pesawat tentera sebenarnya dan 12 kapal secara keseluruhannya. Dan Tony Abbott juga hari ini sekali lagi memberi jaminan komitmennya bahawa mereka tidak akan berhenti ataupun Australia tidak akan berhenti dalam misi pencarian MH370 selagi Malaysia mahu meneruskannya. Dan untuk pengetahuan juga, di bawah undang-undang antarabangsa SAR ataupun operasi mencari dan menyelamat, Malaysia bertanggungjawab untuk mengetuai operasi dan siasatan dalam pencarian MH370, tetapi disebabkan misi mencari masih lagi tertumpu ke kawasan selatan Lautan Hindi, maka Australia maka Australia ketika ini masih menjadi wakil ataupun memimpin operasi pencarian MH370 setakat ini. Kai, Shikin. Baik Hanim, setakat ini adakah Remus 6000 sebuah lagi AUV yang akan diguna dan agaknya bilakah Tony Abbott akan bertemu dengan Datuk Seri Najib untuk langkah seterusnya?
Kami ada mendengar tentang beberapa pihak yang mengatakan mungkin akan menggunakan Remus 6000, iaitu alat yang sama digunakan, AUV yang sama digunakan untuk pencarian Air France 447 pada tahun 2011. Tetapi perlu diingat bahawa ia perlu ada permintaan daripada pihak yang memimpin pencarian ketika ini, dan setakat hari ini, setakat laporan ini dilaporkan bahawa belum ada permintaan daripada pihak Australia untuk penggunaan Remus 6000. Tetapi sekiranya diperlukan nanti, Australia mengatakan bahawa Remus 6000 itu boleh diterbangkan terus ke Perth dan dihantar ke zon pencarian. Tetapi mungkin akan mengambil masa 2 minggu sebenarnya untuk menyiapsediakan Remus 6000 itu. Ketika ini ia dimiliki oleh Ocean Research Group Geoma dari Jerman, dan maka kerana itu perlu mengambil masa sedikit. Mereka menjangkakan bahawa dalam tempoh 14 hari atau kurang daripada waktu tersebut. Tetapi difahamkan juga ketika ini hanya ada 2 sahaja Remus 6000, jadi permintaan perlu dibuat terlebih dahulu sebelum AUV itu disiap sediakan untuk membantu Bluefin 21. Tetapi setakat ini masih belum ada sebarang permintaan ataupun sebarang bayangan bahawa Remus 6000 akan diterbangkan ke Perth. Bluefin 21 akan terus digunakan dan mengambil masa mungkin dalam tempoh seminggu ini untuk menyelesaikan seluruh kawasan pencarian yang ditetapkan untuk misi Bluefin 21. Dan ini memang benar seperti awal tadi Kai dan Chikin ada menyebut bahawa hari ke-44 pencarian MH370, bagaimanapun misi yang bertumpu di bawah permukaan air ketika ini mengambil masa sedikit berbanding dengan pencarian visual yang menggunakan pesawat ataupun kapal yang ketika ini masih lagi meneruskan pencarian 24 jam untuk MH370. Kai, Chikin. Baik, terima kasih Hanim dengan laporan terperinci dari Perth, Australia itu tadi. Baik, dalam pada itu operasi mencari diteruskan dengan pesawat P-8 Poseidon Amerika Syarikat berlepas dari lapangan terbang antarabangsa Perth. Yang berkuasa memaklumkan mereka mengetahui posisi anggaran Boeing 777 kira-kira 1,550 km di barat laut yang terletak di barat bandaraya Perth. AMSA melaporkan 12 buah pesawat dan 12 buah kapal terlibat dalam pencarian di kawasan seluas lebih dari 50,000 km². Pihak berkuasa memaklumkan mereka mengetahui posisi angkaran Boeing 777 kira-kira 1,550 km di barat laut yang terletak di barat bandaraya Perth. Ia berdasarkan penerimaan beberapa isyarat elektronik yang mereka rasakan daripada kotak hitam pesawat berkenaan. Robot di bawah air yang dikenali sebagai Bluefin 21 kini telah mencecah lebih daripada 130 km dari dasar laut. Tetapi analisis data yang dikumpul masih belum dapat memberikan apa-apa maklumat yang berkaitan. Sementara itu, pesawat dari China Ilyushin IL-76 kembali ke lapangan terbang antarabangsa Perth selepas meneruskan pencarian untuk sebarang serpihan pesawat berkenaan. Kenderaan di bawah laut Bluefin 21 kini dalam misi ke-8 pencarian di kawasan bulatan seluas 10 km radius. JACC memaklumkan ia susulan isyarat kotak hitam yang mungkin datang dari Boeing 777. Sehingga kini, 50% daripada fokus kawasan pencarian telah diperiksa tanpa menemui sebarang petunjuk. Pihak berkuasa Australia berkata siri penting imbasan sonar dari dasar laut mungkin boleh disempurnakan dalam tempoh seminggu. Pihak berkuasa Malaysia juga berkata Perdana Menteri kedua-dua negara mungkin akan membincangkan lebih lanjut mengenai misi operasi seterusnya esok. Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Khalid Abu Bakar mengesahkan 260 individu telah diambil keterangan untuk membantu siasatan kehilangan MH370 dan lebih ramai lagi akan dipanggil. And again, I'm sorry, I cannot tell you what is the findings. Number one, because it is a criminal investigation. And number two, once we say something, people start to speculate. Kes kehilangan MH370 diklasifikasikan sebagai kes jenayah mengikut Seksyen 130(C) Kanun Keseksaan yang merangkumi aspek sabotaj, rampasan dan seumpamanya. Bercakap selepas Majlis Pemakaian Pangkat Komandan Sukarelawan Simpanan PDRM, PVR Kontijen Sabah di Kota Kinabalu, Tan Sri Khalid turut mengulas mengenai insiden penculikan di Sempurna Sabah. Enggan mengulas lanjut, beliau menyatakan kedua-dua mangsa kini berada dalam keadaan selamat.
Well, they are safe. We are doing all the necessary, and we hope to make a closure soon. Dalam masa yang sama, menasihati orang ramai tidak membuat sebarang andaian atau spekulasi demi menjaga keselamatan kedua-dua mangsa. Dalam insiden penculikan awal bulan ini, seorang pelancong wanita warga China dan seorang pekerja wanita warga Filipina diculik sekumpulan lelaki bersenjata di Singamata Resort di Sempurna Sabah. Program penerangan mengenai pelaksanaan cukai barangan dan perkhidmatan GST akan terus ditingkatkan bagi meluaskan pemahaman rakyat. Seramai 330 penceramah akan dilatih untuk memberi penerangan GST di setiap kawasan parlimen. Timbalan Menteri Keuangan Dato' Ahmad Maslan berkata peruntukan sebanyak RM10,000 diluluskan kerajaan bagi tujuan berkenaan. Beliau masih belum puas hati memandangkan pemahaman rakyat berhubung GST masih di tahap bawah 50%. Menurut beliau lagi, masyarakat sebenarnya tidak menyedari bahawa mereka telah membayar cukai jualan sejak tahun 1972 yang telah dibayar oleh pihak kilang dan peruncit kepada kastam. Kilang yang 10% dikenakan oleh kastam itu menjual barangnya pada pemborong. Pemborong tambah lagi peratusan tertentu. Pemborong jual kepada peruncit, tambah peratusan tertentu. Peruncit jual pada kita ni, pengguna, tambah peratusan tertentu. Akhirnya, satu barang harga 100, bukan 110 jadinya, tapi barang itu jadi 100 belasan ringgit. Kerana cukai jualan sekarang ini ada kesan bertindih. Menurut beliau lagi, pengguna sebenarnya telah membayar belasan peratus cukai atas cukai yang diantaranya keperluan harian seperti pakaian, perabot, kasut, kereta dan motosikal yang dikenakan cukai 10% tanpa disedari pengguna. Dato' Ahmad Maslan bercakap kepada media selepas sesi taklimat pelaksanaan GST anjuran UMNO, Cawangan Temerloh. Pelbagai perjanjian kerjasama keusahawanan bakal dimeterai sempena pelancaran Pusat Inovasi dan Kreatif Global Malaysia, MAGIC, hujung bulan ini. Ketua Setiausaha Perbendaharaan Tan Sri Irwan Serega Abdullah berkata kerjasama bakal melibatkan di antara pelabur dari Amerika Syarikat dan syarikat permulaan atau startup setempatan. Perjanjian kerjasama dijadual dimeterai serentak lawatan Presiden Amerika Syarikat Barack Obama ke negara ini. Apart from Stanford University, we are signing an agreement with Up Global. This is a startup, you know, movement, you know, it's huge in US. They have gone to Chile, you know, in Denmark and so on. So we are bringing to Malaysia within this region. And we are also signing agreement with two, you know, venture cap company, well-known 500 startup in US, and also Eliza Capital, venture cap company in Silicon Valley. They are, you know, interested to invest into startup companies in Malaysia. So this is the beginning. There will be more companies, you know, coming here when they hear that we have the ecosystem, we have created this magic, you know, in Malaysia. Tan Sri Irwan Serega bercakap selepas sesi Halal Tech Challenge HTC di Ibu Negara. HTC merupakan satu daripada 9 projek keusahawanan menjelang pelancaran rasmi MAGIC oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak hujung bulan ini. Penubuhan MAGIC diumumkan dengan peruntukan RM50 juta pada pembentangan bajet 2014. Ia akan beroperasi sepenuhnya pada Mei depan di Cyberjaya. Pusat sehenti itu bakal menawarkan khidmat sokongan termasuk latihan, seminar dan khidmat guaman khusus untuk usahawan tempatan dan antarabangsa yang bergiat di dalam industri teknologi dan kreatif. AirAsia Group Berhad memberi kerjasama penuh dalam proses perpindahan pengoperasiannya ke Terminal Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur 2, KLIA 2. Sejak mengumumkan secara rasmi akan memulakan operasi di terminal baharu itu, pada 9 Mei, AirAsia kini sedang menjalani ujian persediaan bagi melancarkan proses tersebut.
Menurut Pengurus Besar Kanan Bahagian Operasi Malaysia Airport Holdings Berhad, Dato' Azmi Murad, AirAsia akan terus beroperasi di Terminal Tambang Murah LCCT sebelum berpindah. Mereka juga memberi kerjasama yang sungguh bagus, sungguh baik, dan sekarang mereka terlibat dalam persediaan-persediaan perpindahan dari segi staf mereka juga datang membuat latihan dan kepada sistem-sistem yang kita sediakan di sana. 2 Mei ini, 5 syarikat penerbangan akan memulakan operasi secara rasmi pada pembukaan KLIA2 iaitu Malindo Air, Lion Air, Cebu Pacific Air, Tiger Air dan Tiger Air Mandala. Dalam pada itu, Dato' Azmi menjelaskan sempena hari terbuka KLIA2, orang ramai boleh mengunjungi terminal baharu itu dan KLIA Express ERL juga menyediakan 1,000 tiket percuma kepada pengunjung pada 27 April ini. Beliau ditemui selepas menjadi tetamu dalam rancangan Selamat Pagi Satu Malaysia di Angkasa Puri. Bertemu kembali. Berang ditegur bapa ekoran pertikaman lidah bersama tunang di halaman rumah, seorang anak sanggup menikam orang tuanya. Insiden berlaku di Kampung Lembah Harapan seberang Takir dekat Kuala Terengganu, Terengganu, telah mengakibatkan pesara tentera berusia 55 tahun patah tulang rusuk akibat tikaman yang turut hampir mengenai paru-paru. Masa berada di hadapan rumah itu, berlakulah pergelutan, pertengkaran dan seterusnya perlukan pergelutan di antara mereka. Sehinggalah bapa dia rebah dan jatuh. Bercakap dalam sidang media, Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri ACPK Manoharan menyatakan mangsa terpaksa menerima rawatan di Unit Rawatan Kecemasan ICU Hospital Sultanah Nur Zahirah Kuala Terengganu akibat kecederaan teruk yang dialami. Bagaimanapun dilaporkan berada dalam keadaan stabil. Sementara itu, suspek anak ketujuh daripada 12 beradik yang mengalami kecederaan di bahagian kepala melarikan diri. Sehubungan itu, laporan polis dibuat 10 malam tadi dan suspek berusia 22 tahun yang merupakan penganggur ditahan di Hospital Sultanah Nur Zahirah ketika menerima rawatan pukul 1.30 pagi. Mahkamah Session Kuala Terengganu memerintahkan suspek direman seminggu dan siasatan di bawah Seksyen 326 Kanun Kesiksaan. Suspek didapati turut positif saringan awal ujian air kencing dada jenis morfin dan metafetamin. Niat 3 rakan menghabiskan hujung minggu dengan bermandi manda di pusat rekreasi air balok di Kuantan Pahang berakhir tragedi petang tadi. 2 daripada mereka lemas kira-kira 200 kaki daripada pantai balok dan gagal diselamatkan. Sementara seorang lagi berjaya diselamatkan orang ramai. Menurut Ketua Balai Bomba Gebeng Syed Jamaluddin Syed Muhammad, pihaknya mendapat panggilan pada pukul 4.28 petang dan tiba di lokasi pada 20 minit kemudian. Ketiga-tiga mereka dipercayai berenang menuju ke arah batu di pesisir pantai tersebut. 2 daripada mereka berdiri atas batu lalu tergelincir dan jatuh ke dalam laut. Manakala seorang lagi cuba menyelamatkan mereka namun tidak kesampaian kerana air pasang. Mangsa yang pertama ditemui, Muiz Matnor, 21 tahun dari Felda Bukit Kuantan, dikejarkan ke Hospital Tengku Ampuan Afzan Kuantan. Manakala Aman Ahmad, 24 tahun dari Felda Bukit Kuantan. Mangsa terakhir ditemui pada pukul 6.25 petang dikenali sebagai Wan Muhammad Akram Wan Yusof, 25 tahun dari Felda Bukit Goh, telah meninggal dunia di tempat kejadian. Lagi insiden membabitkan bas berlaku di Pahang. Kali ini sebuah bas persiaran 2 tingkat membawa 38 pelancong warga asing dalam perjalanan dari Kuala Terengganu menuju ke Singapura terbabas dalam gaung. Insiden pada pukul 4.30 petang berlaku di kilometer 72 Jalan Kuantan Segamat berhampiran Simpang Felda Cini Pekan mengakibatkan seorang penumpang warga asing maut. Manakala selebihnya cedera termasuk 2 pemandu bas. Menurut Ketua Polis Daerah Pekan, Superintenden Yahya Osman, siasatan awal mendapati bas tersebut dipercayai terbabas ke kiri jalan sebelum terjunam ke dalam gaung sedalam 10 meter. Punca kejadian, kita dah percayai bas ini terbabas ke kiri bahu jalan dan kemudian bergolek.
kedalaman jarak antara tempat kejadian dengan jalan lebih kurang 10 meter dia terbalik. Dan siasatan lanjut kita sedang jalankan. Dan sehingga ini maklumat yang kita terima ataupun hasil siasatan kami, seorang daripada penumpang meninggal dunia. Dan semua mangsa-mangsa yang terlibat kita telah hantar ke hospital, hospital HDA Kuantan, Hospital Pekan dan Muazzam. Mangsa telah dihantar ke Hospital Muazzam, Hospital HTTA dan Hospital Pekan. Kesemua mangsa dihantar ke Hospital Pekan dan Hospital Tunku Ampuan Afzan Kuantan. Punca insiden masih disiasat. Hampir 8,000 penduduk dari lebih 10 buah kampung dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Gual Ipoh Tanah Merah membantah tindakan kerajaan negeri membenarkan pembalakan di kawasan tadahan air. Ini kerana ia menyebabkan berlakunya pencemaran air dan boleh menjejaskan aktiviti harian penduduk. Perhimpunan aman dibuat agar kerajaan negeri mengarahkan individu terbabit menghentikan segera kegiatan tersebut bagi mengelak keadaan itu berterusan. Kejadian yang dikesan sejak seminggu lalu menyebabkan bekalan air yang diterima penduduk menjadi keruh dan tidak lagi sesuai untuk digunakan. Masalah berkenaan juga dimaklumkan oleh Adun Gual Ipoh, Muhammad Bakri Mustafa, sejak beberapa hari lalu selepas mendapati kegiatan pembalakan masih diteruskan. Kita minta pihak perhutanan skat daripada demo ni masuk buat kerja sementara, dan daripada ia akan buat surat mewakili orang kampung mohon dengan kerajaan negeri supaya benda ni supaya mereka kata saat inilah kekal. Perkara itu disuarakannya selepas mengadakan perhimpunan aman yang dihadiri kira-kira 300 penduduk di Lata Hujan Kusial Tanah Merah. Beliau yang mewakili seluruh penduduk yang menggunakan bekalan daripada tadahan air bukit sudah memaklumkan masalah berkenaan kepada pihak berkaitan termasuk Jabatan Perhutanan Kelantan. Sementara itu, rata-rata penduduk yang terjejas termasuk pengusaha chalet di kawasan berkenaan meluahkan rasa kecewa dengan kegiatan pihak tidak bertanggungjawab itu. Mereka berharap tindakan segera dapat diambil, lebih-lebih lagi kegiatan tersebut menjejaskan tarikan pelancong ekoran air keruh. Amat terjejas dengan pembalakan yang dibuat kerana air yang menjadi sumber kepada bekalan kami terganggu dan menyebabkan air ini kotor, berlumut, berlumpur dan sebagainya disebabkan oleh pembalakan. Tak patutlah kita datang kerajaan negeri kalau nak wika orang individu kaya pun jadi ramah negara susah-susah ni ramah. Kalau tengok keadaan itu, kita belah juga itu untuk maruh lagu tu lah. Kalau dia kamu lato ke apa itu, kalau tak pakai air di bawah itu. Nak metuk lah, tak sewi ambil dah lah, balok tu nya dulu berhenti lah dulu dah. Sebuah kilang memproses sarung tangan getah di Bandar Baru Selat Tinggi, Sepang terbakar dalam satu kejadian kira-kira pukul 10 pagi tadi. Dalam kejadian di Jalan 3, kawasan perusahaan itu, stor berkeluasan 900 meter persegi tersebut hangus hampir 80%. Jurucakap bomba memaklumkan pihaknya menerima panggilan pada pukul 10 pagi dan 11 jentera dikerahkan ke tempat kejadian. Kita tidak mempunyai apa-apa masalah lah untuk operasi pemadaman ini kerana kita menggunakan banyak water tanker. Empat buah water tanker yang kita gunakan bagi mendapatkan sumber air bagi operasi pemadaman. Walaupun bagaimanapun, sumber yang terbakar itu adalah merupakan daripada getah dan dia sebanyak mengambil masa lah bagi memadamkan sepenuhnya. Kejadian membabitkan kilang berkeluasan kira-kira 30 meter lebar. Berikutan itu, pihak berkuasa terpaksa mengeluarkan kira-kira 500 orang kaki tangan kilang berkenaan. Namun pihaknya mengesahkan tiada mangsa ketika kebakaran berlaku. Bomba masih menyiasat punca kejadian dan operasi memadam tertumpu kepada menghalang api merebak ke bangunan bersebelahan. Tentera Udara Diraja Malaysia, TUDM, mengesahkan seorang pegawainya ditahan pihak berkuasa Amerika Syarikat pada 16 April lepas atas dakwaan cuba membawa keluar senjata api jenis pistol PT-22 Taurus. Demikian menurut kenyataan media oleh TUDM. Pegawai tersebut ditahan ketika dijadual berlepas dari lapangan terbang San Angelo, Amerika Syarikat ke Malaysia.
Beliau ke Amerika bagi menghadiri kursus di Goodfellow Air Force Base sejak 5 Januari lalu. Pegawai tersebut kini di bawah tahanan pihak polis Texas dan dijangka dibicarakan di mahkamah pada 21 April. Pihak TUDM kini sedang mengikuti perkembangan kes itu secara terperinci. Dan pihak polis memberi jaminan akan mendapatkan laporan penuh daripada pihak berkuasa Amerika Syarikat berhubung kes membabitkan pegawai TUDM yang ditahan atas cubaan menyeludup keluar senjata api. Untuk menyeludup balik pistol .22 itu. Tan Sri Khalid menyatakan Tan Sri Khalid mengulas mengenai laporan pegawai TUDM berpangkat major telah ditahan pihak berkuasa San Angelo susulan penemuan pistol tersebut dalam beg pakaiannya. Sejak pelancaran tabung sumbangan bagi pembedahan dan rawatan mata Shakira Inshirah Abdul Razak 7 tahun, jumlah kutipan melebihi sasaran RM50,000 yang diperlukan. Sumbangan dan keprihatinan rakyat, hasil inisiatif Ahli Parlimen Hulu Selangor, P. Kamalan Nathan membolehkan kanak-kanak itu bertolak ke New Delhi, India esok bagi menjalani pembedahan dan rawatan mata. Masalah Shakira Inshirah pernah disiarkan RTM Februari lepas selepas berdepan masalah penglihatan buta akibat kerosakan saraf optik selepas menjalani pembedahan saraf tunjang Julai tahun lalu di sebuah hospital di ibu negara. Terpaksa meneruskan rawatan, keluarganya tidak mampu untuk menampung kos yang diperlukan. Serentak dengan masalah itu, tabung keprihatinan membantu Shakira Inshirah dilancarkan. Bapanya Abdul Razak Abdul Rahim berterima kasih dengan sumbangan yang disalurkan dan mengakui telah menerimanya melebihi jumlah yang diperlukan. Pukul 8.40 pagi. Jadi saya nak ucapkan terima kasih kepada semua rakyat Malaysia, terutama kepada YB P. Kamalan Nathan yang memulakan melancarkan tabung ini. Dan lebihan sumbangan yang diterimanya itu kemudian diserahkan kepada Ahli Parlimen Hulu Selangor yang membuat kunjungan ke kediaman Abdul Razak di Batang Kali. Maka hari ini saya selain daripada mengucapkan selamat jalan kepada Shakira yang akan pergi esok ke India untuk memulakan rawatan beliau yang mana saya jangka akan mengambil lebih kurang 2 bulan lebih, saya juga datang hari menerima baki sebanyak RM10,553 daripada Encik Razak. Ini komitmen beliau. Dia kata saya cukup RM50,000 dan beliau beri sumbangan yang bakinya supaya dapat digunakan untuk anak-anak lain di kawasan Parlimen Ulu Selangor ini. Bagi menjalani pembedahan dan rawatan mata, kanak-kanak ini hanya memerlukan RM50,000. Para pemimpin wanita dari seluruh dunia mula tiba di ibu negara bagi menghadiri seminar antarabangsa autism yang akan berlangsung Selasa dan Rabu ini. Dan petang tadi, isteri Perdana Menteri Albania Odeta Nishani yang kedua tiba setelah isteri Presiden Dr. Raisa Aftaba tiba semalam. Ketibaan Odeta di lapangan terbang antarabangsa KLIA disambut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Nancy Shukri. Esok, isteri Perdana Menteri Datin Sri Rosmah Mansor dijadual menerima kunjungan hormat semua wanita pertama yang menghadiri seminar antarabangsa autisme itu, seminar anjuran program permata dengan Universiti Kebangsaan Malaysia. Mayat Ahli Parlimen Bukit Gelugur Kapal Singh Ram Singh selamat dibakar di krematorium Batu Gantung kira-kira pukul 2.15 petang tadi. Upacara berlangsung selepas mayat diarak mengelilingi empat lokasi yang menjadi penanda hayat mendiang, iaitu Mahkamah Tinggi Pulau Pinang, Firma Guaman, Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang dan Sekolah St. Xavier Institution. Perarakan turut diiringi pasukan bendera dan gendang serta pasukan pancaragam daripada beberapa sekolah. Kapal Singh, 74 tahun, maut dalam nahas jalan raya di kilometer 306.1 Lebuh Raya Utara Selatan berhampiran Gua Tempurung Kampar awal pagi Khamis lalu. Kemalangan pukul 1.10 pagi itu turut meragut nyawa pembantu peribadinya, Michael Cornelius, 39 tahun.
Sejak menjulang trofi pada 1997, Lee Westwood kembali menjulang trofi MMO buat kali kedua pada tahun ini. Empat hari bertarung sengit, kemenangan sah miliknya selepas menutup kejohanan dengan 18 di bawah par keseluruhan. Pusingan terakhir nyata sengit buat lima pemain yang bertarung untuk memintas pendahulu selepas tiga pusingan, Lee Westwood. Lee Westwood gagal dicabar 72 pemain sejak hari pertama. Permainan bagaimanapun terpaksa ditunda kira-kira jam 12.47 tengah hari akibat petir sebelum disambung semula jam 5 petang. Namun tiada halangan buat Westwood yang konsisten mengharungi baki saingan sehingga ke lubang 18. Empat birdie dilakar di lubang 3, 10, 13 dan 18 sudah memadai untuk pemain ke-36 dunia itu menutup hari keempat dengan catatan 68 pukulan, 4 di bawah par. Selaku juara, Lee Westwood membawa pulang wang tunai lebih $450,000 Amerika Syarikat. Tiga pemain, Ben Wisberger, juara 2012, Louis Oosthuizen dan Nicholas Colsett masing-masing berkongsi kedudukan di tangga kedua selepas mengumpul 11 di bawah par keseluruhan. Manakala Danny Willett dan Rickard Kahlberg terikat di kedudukan ketiga dengan catatan terkumpul 10 di bawah par. Bola sepak Liga Super, Pahang terus menguasai tangga teratas walaupun dicabar sengit oleh Selangor yang hanya ketinggalan satu mata. Kemenangan 4-1 ke atas Sime Darby di Kuantan sekadar memberikan Tok Gajah 28 mata dan masih belum selamat selaku pendahulu Liga. Sime Darby yang masih lena dengan kemenangan besar ke atas Kelantan Jumaat lepas kelihatan kurang bermaya di Darul Makmur. Tok Gajah sebaliknya beraksi garang dan usaha mereka berhasil pada minit ke-18 apabila Ars Rendran yang tidak dikawal lebih jauh menyudahkan cubaan Matias Conti untuk mendahului 1-0. Conti muncul penjaring kedua minit ke-35 dan menggandakannya sejurus sebelum whistle rehat dibunyikan. Amukan Tok Gajah pada babak kedua menghasilkan gol keempat dengan giliran Nakami pula mencatat nama sebagai penjaring di minit ke-65 selepas hasil hantaran cantik Conti. Sime Darby akhirnya berjaya memperolehi gol tunggal minit ke-71 hasil rembatan deras Dilshod Sharafidov di luar kotak penalti. Selangor pula terus memberikan tekanan kepada Pahang selepas menang tipis 1-0 ke atas Lions 12. Permainan pantas kedua-dua pasukan bagaimanapun terlebih dahulu memberi kelebihan kepada tuan rumah apabila pemain import The Red Giants Steve berjaya membuka jaringan minit ke-24. Cuba Lions 12 mencari gol penyamaan tidak berhasil dan kedudukan 1-0 kekal hingga tamat perlawanan. Selangor di tangga kedua dengan 27 mata dan Lions 12 di tangga ke-6 dengan 21 mata. Kemenangan menjadi pengubat Mehmet Durakovic setelah terkeluar daripada saingan AFC. We play 14 games in 41 days. This is incredible by my players. So congratulations to them. Maybe we should win with more goals, but this is a fantastic effort, fantastic crowd, and I want to thank everybody. Definitely, we play below par. There's a lot of errors we play, and especially concentration-wise during corner. We have showed them the video of how good their Selangor are with the set pieces on corners because they have tall players there. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini mengetuai kira-kira 3,000 peserta dari pelbagai lapisan masyarakat dalam larian 3 km bagi menunjukkan komitmen untuk menjadikan negara bebas rasuah. Larian yang bermula dan berakhir di Padang Merbuk itu dinamakan larian Hapuskan Rasuah, Jangan Beri, Jangan Terima, anjuran Parti Gerakan. Datuk Seri Najib yang diiringi Presiden Gerakan Datuk Mas Yu Kiong dan Ketua Wanita Gerakan yang juga pengerusi penganjur larian, Datuk Tan Lian Ho, mengambil masa kira-kira 40 minit untuk menamatkan larian itu. Sebelum itu, Datuk Seri Najib yang tiba pukul 7.45 pagi turut menyertai senam aerobik selama 10 minit bersama peserta mengikut rentak lagu tiga kaum utama di negara ini dan lagu Satu Malaysia. Datuk Mas Yu Kiong menyerahkan obor kepada Datuk Seri Najib sebagai simbolik pelancaran larian itu. Obor itu kemudian diserahkan kepada Wakil Gerakan Johor, Datuk Teo Kok Chee, untuk meneruskan larian pada 24 Mei di Skudai, Johor. Datuk Seri Najib turut melepaskan satu das tembakan sebagai permulaan larian itu. Turut hadir Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Seri Ahmad Faisal Talib, Menteri Kerja Raya, Datuk Fadilah Yusof
dan pemimpin kanan Parti Gerakan. Sempena hari ulang tahun ke-68 Radio Televisyen Malaysia RTM, Persatuan Penyiar RTM menganjurkan pertandingan tempin bowling yang diadakan di sebuah pusat beli belah di Ibu Negara. Acara ini juga dapat mengeratkan silaturahim antara warga kerja RTM. Pertandingan bermula 10 pagi itu mempertandingkan tiga kategori iaitu kumpulan veteran RTM dan jemputan serta kategori lelaki dan wanita. Lebih 120 orang kakitangan RTM dari pelbagai jabatan mengambil bahagian. Acara pertandingan bowling ini turut disertai pengarah JAKIM, Datuk Mustafa Kamal, pengarah RTM Pahang, Zobat Ibrahim dan bekas pengarah muzik RTM, Datuk Johari Saleh. Dalam pertandingan ini, Datuk Johari Saleh memenangi kategori veteran RTM dan jemputan. Mat Rozi Husin, Johan bagi kategori lelaki dan Nur Fadilah Muhammad Zain, Johan bagi kategori wanita. Semua hadiah disampaikan oleh pengarah berita dan ehwal semasa Wan Bukhari Wan Daud dan Puan Sabariah Abbas, pengarah pusat siaran dan kawalan rangkaian multichannel, mewakili Ketua Pengarah RTM, Datuk Noriati Ismail. Kini ramai rakyat Malaysia mula memahami pentingnya mengambil sarapan sihat agar mempunyai gaya hidup sihat dan positif. Kempen Hari Sarapan Malaysia bersama Melo pagi tadi diperjaya bagi menggalakkan amalan pemakanan bernutrisi dan gaya hidup sihat mendapat sambutan menggalakkan. Dah lebih 10,000 orang mengambil bahagian dalam kempen secara besar-besaran itu yang diisi dengan acara larian sejauh 7 km bagi dewasa dan 3 km bagi kanak-kanak. Visual tersebut mengakhiri Berita Nasional 8 malam ini. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam satu Malaysia.